Selamat pagi dan salam sejahtera bersama saya Konstantin Palawan dalam Berita Pagi Sabah edisi Isnin 14 September 2020. Situasi terkini COVID-19. Kumulatif kes COVID-19 di Sabah meningkat kepada 839 dengan pertambahan 31 kes baru melibatkan 3 daerah iaitu Tawau 26 kes, Lah Datu 4 dan Kudat yang mencatatkan kes pertama. Kes baru itu melibatkan 22 kes kluster Benteng LD, 4 kes saringan warga emas di klinik kesihatan, 2 kes saringan di pusat kuarantin dan masing-masing 1 kes melibatkan petugas kesihatan, saringan orang kena tahan serta kes influenza. 16 kes merupakan warga negara dan 15 bukan warga negara. Menurut kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, 4,666 orang telah disaring bagi kluster Benteng Lah Datu. 22 kes baru dikesan positif COVID-19 di Tawau semalam menjadikan jumlah keseluruhan kes positif kluster itu 403 kes. Kluster itu melibatkan 383 banduan, 2 kaki tangan, 3 kontak ahli keluarga kaki tangan dan banduan turut dikesan positif. Tiada pegawai agensi kerajaan lain dikesan positif, manakala 15 kontak sosial dikesan positif. Daripada 403 kes positif kluster itu, 176 adalah warga negara, sementara 227 bukan warga negara melibatkan 152 Filipina dan 75 Indonesia. Sementara itu, menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, kumulatif kes sembuh kekal 415. 416 pesakit masih menerima rawatan. Pihak Berkuasa Kemajuan Pekebun Kecil Perusahaan Getah RISDA memperuntukkan RM1 juta bagi pelaksanaan Bantuan Ekonomi Tambahan AET di Sabah tahun ini. Pengerusinya Datuk Haji Salim Muhammad Sharif berkata daripada jumlah itu RM600,000 telah digunakan, manakala baki RM400,000 lagi akan disalurkan kepada pekebun kecil getah dalam tempoh terdekat. Jumlah AET akan terus ditambah dalam rancangan Malaysia ke-12 bagi memastikan lebih ramai pekebun kecil getah yang terjejas dapat dibantu sekaligus meningkatkan pendapatan sampingan mereka. Kita yakin dan percaya kalau duit ini sampai semua, kita dah ada nama dah. Siapa yang kita nak bantu, dan kita bukan bantu mereka yang baru nak berniaga. Kita bimbang kerana tidak ada lagi rekod. Kita nak rekod itu telah pun berjalan. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM selepas melawat projek usahawan AET Udang Kara milik usahawan Sarian Shah Samsudin di Kampung Brunei Membakut. Datuk Haji Salim turut memuji usaha Sarian Shah mengusahakan ternakan udang kara kerana bukan sahaja menjadi sumber pendapatan, malah mewujudkan peluang pekerjaan baharu belia di kawasan terbabit. Sejak memulakan ternakan itu, lebih 40 belia telah dilatih Sarian Shah untuk memulakan ternakan udang kara. Dalam majlis berasingan, Datuk Haji Salim turut melawat projek usahawan AET Kambing milik usahawan Syaiful Syam Navi alias Nawawi di Kampung Kerukan, Kuala Penyu. Sejak memulakan ternakan itu pada 2016, Syaiful Syam kini mempunyai lebih 100 ekor kambing dan berjaya melatih 2 belia di kampung berkenaan bagi memulakan ternakan kambing. Seramai 361 usahawan di seluruh Sabah telah menerima bimbingan RISDA dalam tempoh 2016 hingga 2020. Tahun ini, RISDA Sabah menyasarkan 43 usahawan mendapat bimbingan di bawah program AET. Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB akan mewujudkan jawatan kuasa khas bagi menguruskan perniagaan digital sekaligus membantu usahawan PUNB meningkatkan pembabitan mereka dalam e-dagang. Pengerusinya Tan Sri Noh Omar berkata tahun ini PUNB akan memfokus kepada bidang digital bagi menarik minat golongan muda. Walau bagaimanapun, untuk tahun ini, kita akan lebih memberikan tumpuan kepada perniagaan dalam bidang digital. Kerana perniagaan dalam bidang digital ini merupakan satu perniagaan baru dan ianya amat menarik minat golongan muda terutamanya untuk melibatkan diri.
Beliau berkata demikian kepada media ketika sidang media selepas merasmikan Sekolah Rendah Integrasi Tahfiz Nadi Al-Baghdadi Kingfishers Panggar. Turut hadir pengurus sekolah berkenaan Farah Fadilah. Dalam perkembangan berasingan, Tan Sri Noh berkata sejak PUNB ditubuhkan sehingga 31 Ogos 2020, sebanyak 70.95 juta ringgit kelulusan pembiayaan perniagaan sudah diberikan pada 451 usahawan daripada 345 syarikat di seluruh Sabah. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Negeri Sabah terus giat menyantuni lapisan masyarakat melalui program Denyutan Kasih Merdeka yang diadakan dengan kerjasama Putra Associate AIA Public Takaful Berhad. Program tersebut menyantuni gelandangan di sekitar bandaraya dan keluarga pesakit di sekitar Hospital Queen Elizabeth I. Menurut pengarah Yadim Sabah Haji Samin Ongke, Yadim sentiasa berusaha menghulur bantuan melalui pelbagai medium dan tidak hanya terikat dengan aktiviti di masjid ataupun di tempat masyarakat Islam berkumpul. Ini adalah satu kaedah kita untuk melakukan kerja kebajikan dan menggalakkan pihak lain untuk bekerjasama dengan Yadim untuk menyantuni mereka yang memerlukan, dan ini adalah sebahagian daripada ajaran Islam yang indah itu. Jadi saya teruja kerana kawan-kawan dan juga pelbagai pihak membantu Yadim. Beliau berkata demikian kepada RTM dalam program berkenaan di Kota Kinabalu. Sementara itu, pengurus daerah AIA Public Takaful Berhad, Pangeran Putra Pangeran Omar berkata pihaknya akan terus mengadakan kerjasama dalam membantu Yadim menyalurkan bantuan kepada mereka yang memerlukan. Minggu lepas kita buat satu program juga di Kampung Kerenaan, dan insya Allah minggu depan kita akan ada satu program lagi membagi mask dan sanitizer kepada pelajar-pelajar miskin di Papan. Alhamdulillah. Sebanyak 200 pek makanan diagihkan oleh 30 orang sukarelawan dan kakitangan Yadim yang terlibat. Yayasan Nur Jauhar YNJ menerusi program Ziarah Kasih menyampaikan sumbangan kewangan bernilai RM7,000 kepada beberapa pusat tahfiz, sekolah agama dan badan persatuan di Sanakan. Antaranya Persatuan Tindakan Wanita Islam Sabah Perti Wisa, Cawangan Sanakan dan Sekolah Agama Rakyat SAR Elopura Batu Empat Sanakan. Sumbangan disampaikan penasihat YNJ yang juga isteri Yang di-Pertuan Negeri Toh Puan Haja Dr. Norlida Tan Sri RM Jasni di Sandakan. Turut menerima sumbangan 27 balu Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM dan 2 ahli PVATM. Terdahulu berlangsung majlis bacaan Yasin dan doa selamat. Dalam majlis berasingan, YNJ turut menyampaikan sumbangan wang tunai kepada 250 pelajar tahfiz. Program Ziarah Kasih 2 hari Yayasan Nur Jauhar di daerah ini adalah yang pertama dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Lebih 200 peserta sekitar Tuaran menyertai program Kayuhan Marathon Jalur Gemilang Malaysia Prihatin, anjuran Kementerian Belia dan Sukan Sabah. Program itu bagi menterjemahkan semangat cintakan negara menerusi kibaran Jalur Gemilang. Ketika ditemui di Tuaran Setiausaha Tetap Kementerian Belia dan Sukan, Yusri Abdullah berkata program tersebut tidak lain tidak bukan bagi menyemarakkan sambutan Hari Malaysia yang disambut pada 16 September ini. Tidak berapa lama lagi kita akan menyambut Hari Pembentukan Malaysia pada 16 September ini. Jadi tujuan utama kayuhan ini adalah untuk menyemarakkan semangat kebangsaan di kalangan seluruh warga Malaysia yang berada di Tuaran ini. Hadir menyempurnakan pelepasan peserta ialah pegawai daerah Tuaran Muhammad Sufian Alfian Nair. Dalam majlis ini, beliau menyampaikan insentif kepada 40 atlet dari Tuaran yang menyumbang pingat emas semasa Sukan Sabah di Keningau tahun lalu. Tapak jajah Pasar Mingguan Gaya Street atau lebih dikenali sebagai Tamu Gaya Street antara lokasi tempuan penduduk dan pelancong ke Bandaraya Kota Kinabalu. Malah tapak tamu ini sering menjadi tumpuan kempen setiap kali musim pilihan raya kerana lokasinya yang strategik. Tapak
Tapak jaja pasar mingguan Gaya Street atau lebih dikenali sebagai Tamu Gaya Street antara lokasi tumpuan penduduk dan pelancong ke bandaraya Kota Kinabalu. Malah tapak tamu ini sering menjadi tumpuan kempen setiap kali musim pilihan raya kerana lokasinya yang strategik. Rata-rata pengunjung dan peniaga yang ditemui yakin dengan berpegang kepada dua prinsip berkenaan, calon pilihan pasti mampu menyumbang hikmat terbaik untuk rakyat. Kalau saya harap sesiapa yang dapat memerintah nanti, kami minta pembangunan yang baiklah, lebih baik daripada dulu. Dia mesti perhatianlah kepada orang-orang yang macam kami ni, yang just cari rezeki di tamu. Beri sumbangan, I mean not about money, beri sumbanganlah. Yang penting yang macam support kami di sini. Harapan saya, kalau lepas nanti tu, kami anak-anak muda ni diberikan peluang pekerjaan yang lebih lah. Sebab sekarang kan ramai yang menganggur, yang lepas studi pun menganggur. Ini harap-harap calon-calon yang akan memenangi kursi masing-masing dapat membantu ekonomi di Sabah ini lah, agar rakyat akan rasa selesa dan dapat menjalankan aktiviti-aktiviti harian. Pasar Tamu Gaya Street ini yang terletak dalam kawasan Parlimen P172 Kota Kinabalu terdiri daripada tiga dun, iaitu N19 Likas, N20 Api-Api dan N21 Luyang. Kawasan ini memiliki seramai 59,858 orang pengundi berdaftar. Tapak tamu yang beroperasi setiap hari Ahad pada pukul 6 pagi sehingga 2 petang ini menampilkan aneka produk tempatan termasuk makanan, kraftangan serta pusat jualan pelbagai jenis tanaman dan haiwan peliharaan. Menariknya, di lokasi sama, Tamu Gaya Street ini juga dikenali sebagai Api-Api Night Food Market at Gaya Street yang beroperasi pada setiap Jumaat dan Sabtu bermula 6 petang sehingga 2 pagi. Sekian berita pagi Sabah, PRU Dun Sabah, #BahUndi2020, terus patuh SOP. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Konstantin Palawan, salam sejahtera. Assalamualaikum. Bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 14 September.
Beberapa kawasan di bahagian utara dan tengah Sarawak semalam dilanda banjir berikutan kenaikan paras air sungai akibat hujan berterusan di kawasan hulunya. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sarawak, Khairuddin Rahman, ketika dihubungi berkata kawasan yang terlibat adalah daerah Baram dan Lawas di utara negeri dan daerah Kapit dan Song di bahagian tengah. Khairuddin berkata pihaknya akan membuat pemantauan berterusan dari semasa ke semasa dan menasihati penduduk agar sentiasa berjaga-jaga dengan keadaan persekitaran. Penduduk yang tinggal di kawasan rendah dan berisiko banjir juga diingatkan sentiasa lebih peka dengan keadaan paras air sungai. Beliau juga meminta orang ramai untuk menghubungi agensi keselamatan di kawasan mereka atau talian kecemasan 999 sekiranya memerlukan bantuan untuk dipindahkan. Banyak projek pembangunan yang sedang dilaksana dan dirancang kerajaan bakal terjejas jika pembangkang mengambil alih pentadbiran negeri. Ini termasuk projek pembinaan lapangan terbang di Bebuling Sepauh bernilai RM108 juta ringgit yang berisiko untuk dibatalkan kerana ia menjadi sasaran pembangkang untuk memburukkan kerajaan serta wakil rakyatnya. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata lapangan terbang tersebut yang diluluskan Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg bertujuan memudahkan pengangkutan dan pemasaran hasil pertanian. Ini kerana kawasan Betong merupakan sebahagian dari projek agropolitan Bukit Sadok dan Betong Mukah Food Basket. Tambahnya, banyak lagi projek-projek penting kerajaan yang akan menjadi sasaran kempen politik pembangkang yang dilihat hanya hadir semasa pilihan raya. Dato' Amar Douglas Ugah berucap dalam majlis peresmian program Agriculture Department Agriculture Community Outreach AgriCorp di Rumah Benap Engkerbai Anyut Betong. Beliau juga menjelaskan pelbagai program pertanian kini sedang dalam perancangan kerajaan dengan dana berjumlah RM265 juta ringgit diperuntukkan untuk tujuan tersebut. Selain itu, beberapa lagi agropark akan ditubuhkan di negeri ini selain penubuhan pusat-pusat pengumpulan, pemprosesan dan pembungkusan hasil pertanian. Warga Bandaraya Miri perlu bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan dengan tidak membuang sampah ke dalam Sungai Miri. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Lee Kim Shin berkata, kerjasama itu penting bagi mengekalkan imej dan reputasinya sebagai bandaraya peranginan yang bersih dan indah. Jelasnya, pengurusan yang teratur oleh Lembaga Sungai-Sungai LSA Sarawak dan Majlis Bandaraya Miri, MBM, telah menampakkan perubahan positif di Sungai Miri. Sungai Miri dahulu pernah digelar sebagai one of the 10 top most polluted rivers. Tapi hari ini sudah pun banyak sudah improvement juga. Tidak lagi lama itu lagi. Tetapi kita perlu berusaha lebih gigih supaya Miri River akan menjadi one of the cleanest river in the country. Beliau ditemui media selepas meninjau pemasangan floating barrier di Sungai Miri. Floating barrier merupakan projek perintis LSA Sarawak bersama dengan MBM untuk membantu pihak Majlis Bandaraya untuk membersihkan sungai. Projek itu sebelum ini bermula di bawah Jambatan Piasau, iaitu menggunakan barangan kitar semula seperti botol plastik minuman yang boleh terapung untuk memerangkap dan mengawal supaya sampah sarap tidak mengalir ke sungai. Sejak pelaksanaan dan pemasangan alat tersebut pada 12 Februari lalu sehingga bulan September ini, MBM telah mengutip lebih 3 tan sampah sarap. Terdahulu, Datuk Lee merasmikan program kesedaran awam keselamatan dan kebersihan sungai di Kampung Pujut, Tanjung Batu Miri. Promosikan produk makanan luar bandar dengan pembungkusan yang menarik. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Seri Nancy Shukri berkata, ini kerana faktor pembungkusan yang moden serta mempunyai daya tarikan yang tinggi dapat menarik perhatian pelanggan. Jelasnya, tarikan sesuatu produk makanan kini bukan terletak pada rasanya semata-mata, tetapi juga inovasi yang berbeza bagi meletakkan produk makanan luar bandar setaraf dengan produk luar. Datuk Seri Nancy berkata demikian dalam program taklimat berkaitan ladang kontrak, pemasaran online, packaging, labelling, urus niaga sayur, GPL dan pasar tani kampung Sungai Apin di Semunjan. Beliau turut menekankan pemasaran melalui atas talian yang kini menguasai urus niaga global.
Kawasan Serian yang memiliki keindahan kehijauan alam semula jadi dilihat berpotensi dibangunkan sebagai destinasi eko-pelancongan. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah yakin lokasi itu akan menjadi satu tarikan pelancong dengan kemudahan perhubungan jalan yang mudah diakses oleh pengunjung. Be the negotiator. Jelasnya masyarakat di kawasan itu seharusnya merebut peluang dengan potensi tersebut seperti mengusahakan inap desa selain menghasilkan kraftangan bagi menambah pendapatan dengan lebih kreatif. Tambahnya, selain pemandangan yang menarik, fasiliti yang disediakan haruslah di tahap yang memuaskan bagi kemudahan pelancong yang datang. Beliau menyatakan demikian ketika melawat ke projek tagang zon Terbat Mawang, Terbat Leban dan Muara Ahi di tebingan tagang Kampung Terbat Mawang, Serian. Projek yang telah dimulakan sejak 2007 tersebut bertujuan membantu memelihara spesies-spesies ikan dan memberi impak dalam industri pelancongan selain membawa kemajuan ekonomi kepada penduduk di kawasan tersebut. Dalam majlis ini, Dato' Abdul Karim turut mengumumkan sumbangan geran RM5,000 kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung di ketiga-tiga buah kampung itu. Golongan belia di negeri ini perlu memahami dan mengetahui sejarah penubuhan Malaysia serta mempertahankan perpaduan yang ada di Sarawak. Menteri Muda Belia dan Sukan, Dato' Snowden Lawan berkata, ini kerana golongan berkenaan merupakan pelapis kepimpinan negeri ini. Selamat Hari Malaysia. Saya berharap agar perpaduan terus dikekalkan di Sarawak ini, di Malaysia dan di Sarawak, agar kita dapat menikmati keamanan dan sebagainya lebih-lebih lagi di antara untuk orang-orang belia kita. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Randau Santai Belia di Dewan Serbaguna Selangau, Sibu. Dato' Snowden dalam pada itu berkata kementeriannya komited membantu belia yang meminati sukan e-sport. Sarawak ketika ini mempunyai The Virtual Park yang merupakan taman tema hologram pertama di Borneo yang terletak di Samarahan. Menurut beliau, bagi memastikan golongan belia luar bandar tidak ketinggalan dalam e-sport, Kementerian Belia dan Sukan Negeri dengan kerjasama Persatuan Sukan Elektronik SESA turut menganjurkan pertandingan di luar bandar. SESA merupakan persatuan e-sport yang terbesar di Sarawak dan para belia yang mempunyai klub e-sukan digalakkan mendaftar di bawah Persatuan SESA. Sebanyak 7 Agriculture Community Outreach Program, AgriCorp, sedang dan akan dilaksanakan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Samalaju. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Samalaju, Majang Renggi berkata, AgriCorp yang dilaksanakan oleh Jabatan Pertanian Bahagian Bintulu itu bertujuan memberi pendedahan kepada penduduk berkaitan teknologi terkini dalam industri pertanian termasuk pengeluaran makanan. Jelasnya, Samalaju mempunyai pasaran yang luas ekoran peningkatan jumlah penduduk ke kawasan tersebut yang bekerja dalam bidang industri berat di Samalaju dan Bintulu. Oleh itu, pendekatan teknologi dan kaedah moden dalam pertanian wajar diaplikasikan oleh penduduk dalam usaha meningkatkan jumlah pengeluaran produk pertanian. Mai perintah Sarawak kita ke dia tu, ngatur program kesebakau ke bakat tu, ya, kepekawal ngawap-ngawap tanam tupi tu. Labat berengkah hari dia tu, ngagai tahun-tahun kakak datai tu, fokus perintah Sarawak tu, sigi kak ngemansang ke ekonomi, ngau pemisik ruang bilik kita. Nengah jalai bertanam tupi. Kenyak kuatur ya. Beliau ditemui dalam majlis penutupan AgriCorp kedua Dun Samalaju di Rumah Sating Bintulu. Majang berkata adalah menjadi fokus kerajaan negeri di bawah gabungan Parti Sarawak GPS meningkatkan pendapatan rakyat selaras dengan Sarawak Negeri Maju 2030. Adat dan warisan budaya perlu dikekalkan untuk generasi akan datang. Menteri Muda Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Dr. Peng Wang Manggil berkata, dalam arus pembangunan yang semakin pesat, warisan budaya ini tidak harus dibiarkan hilang ditelan zaman kerana ia adalah khazanah yang tidak ternilai harganya.
Jelasnya masyarakat khususnya generasi muda perlu mengetahui dan memahami adat dan budaya yang diwarisi daripada nenek moyang. Beliau menyatakan demikian ketika berucap merasmikan program Merdeka di Komuniti Peringkat Daerah Beluru dan Taklimat Pembangunan Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Daerah Beluru bersama Majlis Adat Istiadat Sarawak di Dewan Masyarakat Daerah Beluru, Marudi. Mengenai taklimat tersebut, Datuk Dr. Penguang berkata semua maklumat tersebut amat berguna terutama sekali bagi mereka yang terlibat dengan kajian serta penyelidikan berhubung adat istiadat kaum pribumi yang terdapat di Sarawak. Dalam majlis itu, beliau menyampaikan watikah pelantikan kepada 75 orang ketua masyarakat dan ketua kaum di daerah Beluru. Turut disampaikan grant projek kecil luar bandar berjumlah RM230,000 kepada beberapa jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK, persatuan dan klub di daerah Beluru serta penyampaian cek Unifor berjumlah RM475,000 kepada 7 buah gereja di kawasan berkenaan. Kerajaan negeri akan terus memberi fokus terhadap mensejahterakan rakyat, khususnya penduduk luar bandar menerusi pelbagai inisiatif pembangunan infrastruktur dan sosioekonomi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Kitang Loke Chiang berkata pelbagai projek pembangunan yang dilaksanakan oleh kerajaan negeri, khususnya di kawasan Batu Kitang yang telah banyak memberi manfaat kepada penduduk setempat. Jelasnya kawasan tersebut juga telah menyaksikan pembangunan sosioekonomi yang semakin maju. Justru penduduk di Batu Kitang diharap terus memberi kerjasama kepada kerajaan agar usaha pembangunan di kawasan tersebut dapat dilaksanakan dengan lancar. Beliau berucap merasmikan program gotong royong perdana anjuran Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS dan jawatan kuasa Masjid Darul Ehsan Kampung Haji Baki di Masjid Darul Ehsan Kampung Haji Baki Kuching. Dalam program itu, Lo turut mengumumkan peruntukan RM100,000 bagi projek membaik pulih Masjid Darul Ehsan selain menyampaikan surat pelantikan penasihat Masjid Darul Ehsan kepada para penerima. Laporan itu tadi mengakhiri Berita Pagi Sarawak hari ini. Bersatu kita pertahankan kedaulatan negara. Jangan membawa sentimen negatif yang boleh menjejaskan kemajuan dan kemakmuran bersama. Dengan itu, saya Abang Muasli Abang Abdul Samad. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.